bắn. Ya, Vika, dah balik. Sampai tertidur Mam tunggu Vika. Mam tak nak sarapan ni, Mik. Tunggu jap, Mik saling baju. Okey. Tunggu tau. Mari. Rajin sangat bercucuk tanam ni. Yelah, Puteri, sejak dia apa kenal. Kenal siapa, Mami? Semenjak ni lah kenal. Kenal ni lah kenal erti tumbuh-tumbuh. Sekarang ni kaya jaga apa. Mam, Mam, jom. Jom. Saya pergi dulu lah, Pak Mek. Terima kasih. Halo. Tak cukup. Cukup lagi. Sampai macam ni. Walaupun tolonglah pagi-pagi kita ni jangan sekolah. Ada seribu macam soalan kot nak tanya. Sebab soalan tu juga nak tanya. Assalamualaikum. Hi Safra. How are you? Fine, thank you. Mom yang call Safra ajak dia join kita. Thank you. Kenapa tak call langkah sekali, Mom? Papa busy kau tak ada join dah. Mika. Safra, ngalah order. Oh, ya. Hey, Kay. Hi. Ceria je nampak. Ni biasa-biasa je lah. Tahulah, baru balik holiday dengan tuan. Kalau awak nak tahu, hidup saya sengsara tau. Derita semualah. Lepas ni saya tak tahulah ujian apa pula dia bagi kat saya. Saya rasa ujian nak jadi tukang cuci kat rumah dia ni lagi teruk masa saya ambil ujian dekat you dulu. Dia buat macam tu sebab dia nakkan yang terbaik untuk awak. Yelah, akutnya pun janganlah over sangat. Awak dulu ada ujian macam saya juga tak? Tak ada. Sebab saya bukan calon is... Apa? Is apa? Is ketambola ke apa? Sebab saya bukan calon istimewa dia. Macam awak yang ada kerja jadi tukang cuci sekali kat rumah ni. Istimewa ya. Istimewalah sangat. Ni dah macam calon paksa tau. Apalah cakap macam tu. Okeylah tu. Sekarang gaji awak RM10,000. Mana tahu nanti lagi lama awak kerja dekat sini, lagi bagus awak kerja dekat sini, gaji awak boleh jadi RM100,000 sebulan. Tak payahlah, Kay. Tak payah. Bagi free pun tak payahlah. Itu dah macam elok isteri tau. Okeylah tu. Sebab lepas ni awak akan ada grooming class. Grooming class? Saya tak naklah pergi kelas tu. Saya tak sukalah nak makeup ni semua. Please tolonglah jangan start, Kay. I'm having a bad day. Tapi masalahnya saya tak nak pergi kelas tu. Tak nak. Apa masalahnya? Aku cuma nak kau look presentable. Itu salah satu ujian untuk kau. Tak boleh buat ke? Alah, ujian konon. Saya tahulah, Tuan. Tuan buat saya ni macam sempurna tapi bukan betul-betul sempurna pun. Tuan, kalau jatuh cinta pada kecantikan ataupun kesempurnaan, itu perasaan palsu tau, tipu tau. Kecantikan ni boleh hilang. Cik, baiklah aku tak jatuh cinta dengan kau. Aku akan menyesal sepanjang hidup aku. Kau ni memang jenis bila berbual tak pernah berfikir tau. Aku dah merancang macam-macam untuk diri kau. Macam mana aku nak jaga kau elok-elok kalau kau tak izinkan?
Puan. Makan mangga ni. Ni hasil tanah kau ni. Saya putus sat noh. Ingat mak hasil kudrat orang juga noh. Tapi atas tanah aku. Kalau saya tak siram, pokok takkan berbuah lah. Kalau tak ada tanah untuk ditanamkan, tak ada berbuah lah benda tu. Kalau saya tak suruh puan tanam, adik tuan nak tanam. Tak ada. Malah. Malah sama kan aku sendiri. Ayu! Awal! Awal, apa? Mak pergi pasal lah ni. Kepala pasal. Apa dia? Apa tak apa-apa pun. Tuan? Tuan nak makan? Kalau nak makan, saya sediakan. Muka macam wayang PJ ada selera nak ajak orang makan ke? Macam ni ke diorang ajak kau make up? Macam ni? Saya make up light-light je lah. Okey apa? Tuan, kalau tuan ada marahkan sesiapa, jangan libatkan saya boleh tak? Saya ada hati dan perasaan tau. Tahu. Sejak bila entah ada hati dan perasaan? Minat tengok. Ya Allah, elok sangat muka aku. Make up light-light je. Apa masalah dia ni? Dia ni memang inti aku tau. Takkah dia mengajuk aku? Tak dia lah. Mengajuk pun pujuk lah dia sendiri. Macam lah lelaki aku. Lama dah tak tengok dia senyum. Nak tengok dia senyum. Cakap. Okey, takpelah kalau nak ada apa-apa. Saya pergi dulu lah. Ya. Oh ya, bawa lah Cik Ayu sekali. Buat hati saya sakit nampak dia kat sini. Kerja pun tak senang. Sakit hati saya dekat sini. Tuan. Saya apa? Awak kata kalau awak buat saya mengajuk, awak pujuk kan? Dah 2-3 hari dah saya tunggu, tak ada. Dan masalahnya bila masa pula tuan mengajuk? Mana ada? Mana ada fikir aku tu. Didi, Mami janji Mami takkan tuduh Didi bukan-bukan lagi, okey? Janji kat mata. Okey. Memandangkan sebab dah mengaku, dah pujuk, ada surprise. Surprise? Happy birthday. Hello birthday girl. So, macam mana? Happy tak? Tak sangka kan? Romantik juga tuan Anas tu. Yes, memang dia romantik. Tapi ni baru sikit tau. Esok manalah tahu kalau dah jadi isteri, tok nenek romantik Cik Ayu boleh nampak. Siapalah saya kalau nak bandingkan dengan Cik Safra. Cik Ayu tahu tak? Tuan Anas pandang Cik Ayu sangat sempurna. Tapi kalau Cik Safra kan, Tuan Anas pandang macam banyak sangat kekurangan. Susah nak bentuk katanya. Iyalah tu. Okey. Saya tak ada duit tau nak bayar awak. Awak puji saya melambung. Alah, Cik Ayu, saya pun tak minta duit lah. Saya puji ikhlas.
Cik Ayu tu jaga tuan elok-elok. Manalah tahu tak lama lagi boleh upgrade jadi isteri. Isteri eh? Yes. Isteri. Kan tak pasal-pasal saya. Gantung diri. Tahu tak apa. Kan seronok kalau abang ada. Boleh sama-sama kita sambut hari jadi Ayu ni. Oh, Cik Nek Su. Cik Su? Apa saja orang dua tu? Cik Su. Ya. Ya, apa dia, Pak Min? Apa? Allah, backingnya teh dia. Dah lah, saya tengah siap nak pergi kelas mengaji ni. Pak Min duduk sini tercerat, tersenyum buat apa? Nak apa? This is for you. Buat tiba-tiba ni. Ha? Tahu dah? Ah, leceh lah Pak Min ni. Ni tahu ni, ni mesti dah jampi dah. Tak mau ambil balik. Astaghfirullahalazim. I'm not that type, huh? Amboi speaking. Not that type, huh? Tak apa? Nanti bila Cik Ayu dah jadi mem sahib kat rumah ni, Cik Su ingat-ingatlah kat Pak Amir. Jangan lupa Pak Amir deh. Remember jasa-jasa Pak Amir ni. Okay, Pak Amir gitu deh. Assalamualaikum. Bye-bye. Waalaikumsalam. Kuih orang tua ni, apa tau? Aiman? Sudahlah tu, main minum ni? Mainlah bunda. Rajin anak bunda. Sama macam arwah ayanda bunda dulu. Rajin menghidup tanam. Bunda ingat lagi ayah anda bunda pesan. Kalau kita rajin berbakti kepada tumbuh-tumbuhan, insya-Allah hidup kita akan dirahmati. Tumbuh-tumbuhan ni akan mendoakan kesejahteraan hidup kita tau. Betul tu bunda. Aiman pun rasa tenang je bila Aiman tengok tumbuh-tumbuhan hijau ni. Aiman suka rumah kita penuh dengan tumbuh hijau ni semua. Aiman hiaslah rumah kita ni dengan tumbuh-tumbuhan yang Aiman suka. Nanti bunda bagi tahu dekat ayahanda, suruh dia buatkan kawasan untuk Aiman bercucuk tanam. Tak payahlah bunda. Lagi banyak pokok, lagi banyak ular nanti. Ish, Azhar, kenapa cakap macam tu? Kita kan ada tukang kebun. Tukang kebun boleh jaga. Bunda! Jauh menung. Kenapa benda? Tak ada apa-apa lah. Ni mesti tinggalkan arwah Aiman kan? Bunda, arwah tu dah tak ada bunda. Kalau yang dia tahu, yang dia pun marah tau. Asal nak ke pejabat ke? Bila cakap pasal Aiman je, bunda mesti nak tukar topik kan? Bunda kena sedar bunda. Terima hakikat. Lagipun masa arwah masih hidup pun, tak ada nak melawat bunda pun. Sudahlah, bunda masuk dulu. Ya? Lalu di ofis tu. Dengok. Ya. Nanti saya sediakan. Sama-sama Tan Sri. Ya, masuk.
Tasyi, then call you back. Sorry, call you back. Eh? Thank you. Yes, can I help you? Thanks. Dok. What surprise? Oh. Tak perlulah thanks sangat sebab itu cuma mukadimah aja. Ada banyak lagi kejutan on the way. Tok. Apa? Ni rasuah ke apa? No. Sebab awak kan jenis yang kena puji, kena beri kejutan, surprise, barulah boleh buat kerja dengan elok. Kalau tak, memang buat kerja macam tak elok. Lain kali password tu, kalau tak bermaksud, jangan cakap lah. Suka hati je kan? Tuan tak kenal saya lagi tau? Sebab saya cukup kenal dengan awak lah, sebab tu saya cakap macam tu. Sebelum orang lain scan kepala otak awak, saya dah scan dah kepala otak awak. Saya rasa ada tumbuhan kat dalam tu. Dah keluar kat telinga dah sikit. Kau betul lah dia ni. Kalau tak ikhlas, tak payahlah buat surprise lah. Can I call you back now, Tan Sri? I am not for sale. Jom. Am not for sale. Jom pergi shopping. Awak Encik Ayu, masam juga. Awak ni, tak cukupkah surprise yang Tuan Anas bagi? Memang taklah. Dia ingat apa? Saya termakan semua benda ni. Dia buat semua ni mesti bersebab ni. Kalau tak ada ujian, memang bukan Tuan Anas lah. Cik Ayu, awak marah sangat ni. Mestilah marah, Kik. Kita ingatkan dia buat semua ni ikhlas rupanya. Tak cukup lagi ke penderaan dia buat kat saya selama ni? Saya ni ada hati perasaan tau, Kik. Pelan sikit, nanti Tuan Anas dengar. Tak apalah, biarlah dia dengar. Cik Ayu, ya, semua orang tahu Cik Ayu ada hati, ada perasaan. Tapi kan Cik Ayu tunggu esok macam mana. Rasanya surprise lagi besar akan menanti Cik Ayu. Tuan Anas kan, dia takkan buat tanpa sebab. Alah, awak sama je lah dengan Tuan Anas, 2x5 je. Last nak balik lah, buat salam je lah. Waalaikumsalam. Kelakar ke? Kelakar? Tak. Okey, ni. Ada tambah awak dua benda nak bagi saya. Satu pasal Yayasan Aiman Akhiruddin. Dalam ni ada list penerima beasiswa yang terbaru. And the second one pasal Krabi. Projek Krabi yang terbaru ni. Tapi esok ada meeting dengan board of director. Ni yang saya nantikan ni. Right. Anything else? Nothing. Okay, thank you. Alright. Tuan. Lagi satu. Appointment petang ni dengan Cik Ayu Maisara. Nanti jangan lupa suruh dia urutkan pinggang tu. Manalah tahu pinggang tu patah pula kan. Okay, bye, thanks. Ada apa, Tun? Segera pada Azhar. Dato' Azhar, ya? Baik, Tun. Kau ingat, Amir? Projek ni jangan sekali-kali gagal. Aku nak segala bahan yang kita pakai mesti ada kualiti. Okey? Faham? Baik, Dato'. Saya janji saya takkan buat silap lagi. Okey. Aku pegang cakap kau. Tapi kalau gagal lagi kali ini, semua kontrak kau aku batalkan. Masuk. Datuk, sebuah. Ingat. Tuan, minta saya serahkan dokumen ini pada Datuk. Saya minta diri dulu, ya.
Betul aku cakap dia semua nak kena dengar, nak kena ikut. Kalau muka dia dalam ni memang aku dia ada pening makan ni. Badan kau dah. Badan kau pedok. Sakit hati. Tak baik tau duk bobel sambil-sambil buat do ni. Nanti do ni kan jadi mucung serupa dengan orang yang ada uli dia ni. Dan orang yang ada uli ni kalau mucung lupa ikat todok. Dia ni macam mana pulak tiba-tiba boleh datang. Ikan todok lah apa lah. Memang nak kena lah. Aku tunjuk pada masa lagi. Eh, tu weh pun tak suka tak kalau bakal isteri dia tu duk mucung. Pasal apa tau? Kalau duk mucung macam ikat todok nanti boleh buat sidar kain. Ha. Hei, apa ni? Makan dia, cakap banyak sangat. Padahal muka. Allah, kurang sikit pun tak boleh. Ayu, Pak Hamid ni kebakal nak jadi bapak Ayu. Hormat sikit. Pak Hamid nak jadi bapak kal ayah saya. Ada hati nak jadi pengganti arwah ayah saya. Saya tak ingin. Dan Ayu tak ingin tapi Mak Ayu ingin. Awak lagu ni, ya Allah. Mari suruh tengok dia orang. Pak Hamid ni lah, Mak. Saja je sakit hati orang. Lah, dia sakitkan aku mana? Sakit sangatlah, Mak Weh. Dia kata Mak minat kat dia. Mana boleh lagu tu? Apa? Cakap apa? Ha? Saya bergurau je lah. Mungkin dia betul-betul. Gurau-gurau. Aduh, Mak. Pilihan lain. Sebenarnya aku pun tak nak Safran jadi menantu aku. Tengok je lah tadi. Kasar betul. Tu baru aku. Kalau orang lain lah, tak tahulah agaknya lagi teruk kena marah. Okay, Haji. Ada penting jangan dengan Nas, kau sendiri?
Sebenarnya belum lagi. Safra pun tahu kan nikah tu macam mana. He always busy. Faham. Yalah, Tok Safra pun tak ada masa kadang. Aku nak kita ikut apa yang kita dah plan. Aku nak tengok Azhar tu menderita. Yang tu boleh risau. Kita tetap ikut plan yang sama. Nanas nak test. Apa? Test? Test apa? Lamak ni. Grooming test. Orang dah habis belajar dengan Yaya kan. Hari ni tuan nak test lah. Oh, tolah. Hello. Mak. Terima kasih. Mak pergi simpan lah. Terbelik lah apa lah. Ayuh. Kalau mak simpan tu lah tangan kata yang sangat pintar-pintar Mila ni. Kan jangkuk dia dah rosak. Jom, kalau dah siap. Mak. Ya, cik dia. Ya, baik. Eh, nak. Duduk lah. Duduk depan lah. Duduk belakang sebelah tu. Ya, apa pula tu tempat K kan? Tempat K kat depan. Kau duduk belakang dengan aku. Masuk. Masuk. Selamat pagi semua. Ingin saya memperkenalkan project manager untuk Krabi iaitu Cik Ayu Maisara. Malu Mam Mika? Kenapa Mika buat Mam macam ni? Mana Mam nak letak muka Mam ni? Mika kan tahu. Projek ni usaha sama antara TA Holding dengan Nissan Holding. So kita kenalah bawa wakil daripada TA Holding. Yang Mika nak bawa budak baru tu kenapa? Lagipun Safra tu kan batal isteri Mika. Mam, it was her idea. Sebab tu Mika pilih dia. Mam tak peduli. Mam nak Safra get involved dengan projek ni. Mika ingat ya, Mika ada 2 minggu je lagi. Tak
Tahulah, Mika tak lupa. Tahulah apa nak buat dengan Safra tu. Ha? So, pilihlah Safra. Selama ni pernah tak Mika hampakan Mam? Tak pernah kan? So, Mam, please tolong jangan hampakan Mika. I know what I'm doing. Jadi macam tu lah Cik Su. Mulai esok, Ayu bukan lagi tukang di rumah. Dialah project manager di KB. Jadi Cik Su dah boleh pindah rumah lama tu. Nanti sewa bulanan tu saya tanggung. Betul ke Ayu? Betul tak? Alhamdulillah, terima kasih Tuan. Ni Tuan, maaf, saya nak tanya. Di Krabi ni berapa lama? Bukan apa Tuan, kami berdua beranak ni tak pernah berpisah sejak dia kecil lagi. Risau pula saya Tuan. Tak perlu risaulah Cik Su. Tak lama pun, dalam 2 minggu je. Lagipun Kiara kecil tu, nanti dia boleh tengok-tengokkan. Oh, Kiara ke? Baiklah, tengok sikit hati Mak. Ayu dengar cakap Tuan tau. Ha? Kerja elok-elok. Terima kasih Tuan. Eh, sama-sama Cik Su, tak boleh cakap lagi lah. Betulkah tak nak bawa rantai ni Ayu? Tak maulah Mak. Nanti kan hilang, ayah je. Lagipun arwah ayah kata tu mak dia punya, betul? Tuan Aminah kan? Pergi sana nanti jaga diri baik-baik tau. Kalau ada apa-apa, telefon Mak. Nyampuh tu lah Mak ni. Suka sangat tukang topik. Jom pergi shopping. Maknanya saya rindu dengan awak. Saya kau cuma nak pesan, kerja tu biar elok-elok, jaga diri baik-baik. Ingat kita punya password. Kalau awak jaga saya elok-elok, barulah saya jaga awak elok-elok, okey? Tapi jangan naughty-naughty tau. Daddy marah. Alah, kalau saya naughty pun apa? Awak kan dah sign dengan saya sampai mati. Tak boleh jaga orang lain, cuma saya saja boleh jaga. You don't forget that. Okay, whatever lah Tuan. Dah saya nak rest lah. Okay, dah. Okay. Ya, Tuan. Jangan risau. Saya akan jaga Cik Ayu Tuan tu elok-elok. Tuan. Pasal SIM card tu, nanti saya belikan untuk Cik Ayu. Yeah. Okay. Don't worry. Yes. Tuan Anas, Tuan Akhirudin nak jumpa. Oh ya. Please have a seat.
Kira cantiknya tempat ni. Tapi pada saya lebih bermakna kalau kita tengok benda yang cantik ni dengan orang yang tersayang, kan? Tahu tak apa. Tapi saya ni siapalah yang nak. Ada je. Tuan Anas Mikail. Tuan Anas Mikail, Cik Ayu Maisara. Tam dengan cam. So jadi gam. Gam. Gam melekat. Banyak launya gam. Tapi kan ke saya pelik tau. Kenapa? Bila cuba awak fikir, kenapa pemilik hotel ni nak jual hotel ni? Kenapa? Okey, pemilik hotel ni nak jual hotel ni sebab dia dah banyak sangat perniagaan. Jadi dia tak boleh nak fokus yang perniagaan ni. Sebab tu dia offer pada Tuan Anas. Lagipun Tuan Anas ada plan besar. Plan besar? Ni nak ambil hati Puan Seri lah ni. Maksud awak? Yelah. Beli hotel dekat Krabi, lepas tu beli jiwa Puan Seri. Dapat lesen cari calon isteri. Betul? Peliklah. Merepeklah. Jom cepat nak hujan ni. Cepat. Tok Ayah, hormati keputusan Anas. Tapi perkahwinan kena teruskan. Ya. Tok Ayah minta diri dulu. Saya lah terima kasih dekat tuan sebab tuan banyak tolong saya. Awak pun jaga saya elok-elok ke? Saya kena jaga. Terima kasih. Pasal tu je? Yalah. Bye. Bye. Untuk tu sekali. Asal
tak cakap nak, nak datang. Trying to be sweet. Bye. Lantai ni kan mesti ada separuh lagi. Yalah, Pak Arwah ya yang bagi. Sebab tu Mami kena jaga ni elok-elok tau, jangan sampai hilang. Hei, tak lah. Ya Allah, elok sangat muka aku. Make up lain-lain je. Apa masalah dia ni ya? Dia ni memang inti aku tau. Takkah dia mengacuk aku? Mama dah tak tengok dia senyum. Nak tengok dia senyum. Eh, saya cukup kenal dengan awak lah sebab tu saya cakap itu. Sebelum orang lain scan kepala otak awak, saya dah scan dah kepala otak. Saya rasa ada tumbuhan kat dalam tu. Kau betul lah dia ni. Kalau tak ikhlas, tak payah nak surprise lah. Kau akan suci macam kau boleh.